Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuan-tuan dan puan yang dihormati lagi dimuliakan, terima kasih bersama-sama dengan channel Empire Minda DDD bersama Dr. Daniel bin Zainal Abidin. Semoga ada banyak manfaatnya dengan kebersamaan kita di channel ini. Dan hari ini 8 September 2021. Dan pandemik COVID-19 terus-menerus menyerang kita sebagai ujian daripada Allah sebenarnya. Dan di peringkat global, kes yang sudah disahkan melebihi 200 juta kes dengan kematian melebihi 4 juta kes. Di Malaysia sahaja, kes-kes yang sudah disahkan menghampiri 2 juta kes dengan kematian melebihi 18,000 kes. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah meredakan pandemik COVID-19 ini ke atas kita bersama. Ya Karim, Ya Halim, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Dan seringkali masyarakat, terutamanya anak-anak muda, bertanya kepada Dr. Daniel, apa formula Al-Quran ketika berhadapan dengan ujian, tribulasi dan pandemik seperti ini? Ya, Al-Quran memang hebat. Dalam surah Al-Isra, surah nombor 17, ayat nombor 9, Allah menegaskan, Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Al-ayah. Sesungguhnya Al-Quran ini mampu membimbingmu menuju suatu yang aqwam. Alif, Qaf, Waw, Mim. Aqwam. Berkata Imam Qurtubi, aqwam artinya yang paling benar, paling adil dan paling tepat. Maka Al-Quran paling benar, paling adil, paling tepat. Maka formulanya pasti ada dan benar, adil, lagi tepat. Yang pertama yang nak kita angkat untuk sama-sama kita fahami dan menjiwainya ialah berdasarkan surah nombor 2, surah Al-Baqarah, ayat 155. Allah menegaskan, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kami pasti mengujimu. Ini kenyataan Allah yang tegas. Iaitu, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Dalam bahasa Arab, ia suatu kepastian. Tidak boleh ditolak oleh sesiapa pun. Iaitu, kami pasti mengujimu. Dalam bahasa lain, kita garanti akan diuji. Di dunia, semua orang akan diuji. Hatta Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Malah ujian terhadap Rasul-Rasul paling hebat. Tidak ada pengecualian lagi, semua kita akan diuji. Tempat tanpa ujian, tanpa penderitaan, tanpa sakit, cuma satu. Iaitu jannah ataupun syurga. Dunia bukan syurga. Dunia bukan syurga hakiki, tuan-tuan dan puan-puan. Dunia tempat persinggahan. Di sini ada ujian. Di sini ada penderitaan. Di sini ada arahan. Di sini ada peribadatan bagi orang yang mahu. Syurga hakiki cuma jannah. Maka di sini Allah memastikan, menegaskan kita pasti akan diuji. Dengan sedikit sebanyak daripada ketakutan, kelaparan, kehilangan harta benda, kehilangan nyawa. Mungkin ada kematian menyebabkan kehilangan nyawa dan juga kurang ataupun tidak begitu menjadi dusun-dusun dan kebun-kebun buah-buahan. Ini antara bentuk ujian yang pasti menimpa kita. Dan ini yang kita nak sama-sama fahami dan menjiwai. Ujian sentiasa mendatang.
supaya mindset kita itu seperti itu. Bersedia untuk menghadapi apa-apa ujian dan tribulasi. Itu mindset kita, cara fikir kita, disuluh oleh wahyu. Dan yang kedua, bagi setiap ujian, bagi setiap tribulasi, termasuk pandemik, Allah buka ruang, peluang, dan kesempatan bagi kita. Pada ujian ada ruang, peluang, dan kesempatan yang Allah buka bagi kita. Tetapi bagi orang yang bagaimana yang akan mendapat ruang, peluang, dan kesempatan istimewa itu di saat mereka diuji. Di hujung ayat 155 surah Al-Baqarah, Allah mengatakan, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Berikan kabar gembira kepada mereka yang sabar. Waduh, Allahu Akbar. Di sebalik ujian ada kabar gembira, tuan-tuan dan puan-puan. Di sebalik pandemik ada kabar gembira. Ada kegembiraan menanti. Ini yang Dr. Daniel maksudkan tadi. Dia bukan semata-mata negatif. Tapi di sebaliknya ada cahaya. Di sebalik yang kita nampak negatif, pandemik, di sebaliknya ada cahaya yang menanti kita. Tapi untuk siapa? Untuk orang yang sabar. Dan orang yang sebenar-benarnya sabar itu ada 3 cirinya. Ini kita bicarakan berdasarkan kitab-kitab tafsir. Ciri yang pertama yang kena ada ialah ketika diuji, kita bersabar, maka perlu ada pada kita ketaatan, kepatuhan kepada Allah ketika diuji. Itu sabar yang pertama. Apa-apa yang diwajibkan, seperti solatnya 5, walaupun ketika sakit, jangan ditinggalkan. Itu yang pertama. Sabar dengan mematuhi perintah-perintah Allah, kefarduan-kefarduan yang ditetapkan. Itu pertama. Yang kedua, kita sabar dengan meninggalkan benda-benda haram. Jangan di saat diuji dengan pandemik dan seumpamanya, kita kutuk Allah. Kita cuba untuk membunuh diri. Kita mencuri dan sebagainya. Wal'iyadzubillah. Sabar dalam bentuk menjauhi benda yang diharapkan. Dan yang ketiganya, kita sabar dalam bentuk redha dengan apa yang Allah tetapkan. Pasti ada hikmah di sebaliknya. Itu sabar yang dituntut ke atas kita. Kemudian surah Al-Baqarah surah nombor 2 ayat 156. Dalam ayat itu Allah menegaskan tentang mereka yang sabar. Antara ciri orang sabar, kata Allah, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Antara ciri yang Allah angkat yang ada pada orang yang sabar ialah ketika diuji mereka istirja. Istirja. Istirja artinya mereka kembali kepada Allah dengan mengungkapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita daripada Allah, kita pasti akan kembali kepadanya, yang memberi suatu penawar kejiwaan, memberi suatu pengukuhan kejiwaan bahawa kita ini milik Allah. Kita ini dia punya azza wa jalla. Maka kita kembalilah kepada Allah. Itu proses kejiwaan yang perlu berlaku ketika diuji dalam kesabaran. Kembali pada Allah. Ingat pada Allah. Menyadari kita dalam genggamannya. Kita tiada kuasa. Dia yang maha berkuasa. Menyadari itu. Dan ketika itu berlaku, kata Allah, apa yang akan Allah berikan. Itu terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat 157. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah. Bagi mereka yang seperti yang kita sebutkan tadi, yang sabar dengan ciri-cirinya, bagi mereka ada salawat dan rahmah. Allahu Akbar. Di sebalik ujian, Allah sedang nak berikan pada kita, nak curahkan pada kita sesuatu, tapi ada syaratnya. Allah nak berikan apa? Ini ruang, peluang, kesempatan. Apa yang Allah nak curahkan pada kita? Pertama, solawat. Solawat di sini apa maksudnya? Allah nak berikan solawat pada kita.
Dalam kitab tafsir Imam Ibn Kathir disebutkannya sebagai keberkatan. Keberkatan artinya kebaikan yang pelbagai. Imam Sa'id bin Jubair rahimahullah ta'ala mentafsirkan salawat sebagai dijauhkan kita daripada azab dan siksaan. Semua baik. Dan yang kedua yang Allah nak curahkan kepada kita ialah rahmah, kasih sayang dari penjurunya dengan keampunan dan seumpamanya. Dan penutup ayat 157 Allah mengatakan wa ulaika humul muhtadun. Ini ganjaran tambahan yang Allah nak berikan, iaitu mereka berada di atas petunjuk. Di sebalik tribulasi ada ruang, peluang dan kesempatan. Dengan syarat kita bersabar, kita jangan menderhakai Allah, kita istirja seperti yang kita sebutkan tadi. Insya Allah datang salawat, datang rahmah, datang hidayah. Seperti yang telah kita sebutkan tadi. Ini mindset Qurani. Bukan semua nampak hitam. Tidak. Di sebalik yang kita nampak sebagai kesusahan, di sebaliknya ada cahaya yang menanti. Itu benda kedua yang Quran ajar pada kita. Perkara ketiga yang nak kita angkat ialah penderitaan tidak pernah datang secara solo. Tuan-tuan dan puan-puan, penderitaan tidak pernah datang secara solo. Dia tak datang sendiri-sendiri. Tetapi sentiasa bergandingan. Dan ini diajar oleh Al-Quran sebagai contoh berdasarkan surah Al-Insyirah. Surah nombor 94 ayat 5 dan 6. Allah berfirman, فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Sesungguhnya, ada kalimat fa'inna, satu penegasan. Sesungguhnya, ma'al dalam bahasa Arab bersama-sama. Bersama-sama dengan usri, bersama-sama dengan kesusahan. Ada yusra, ada kesenangan. Maka kesusahan tidak pernah datang solo. Dia bergandingan, kata Allah, dengan yusra, dengan kesenangan, kemudahan, kebahagiaan. Susah bergandingan dengan senang. Artinya selepas susah, pasti datang senang. Begitu yang ditafsirkan oleh Imam Ibn Kathir, bahawa ini janji Allah dan Allah tidak pernah memungkiri janji. Janji Allah bahawa susah bersama dengan senang. Jadi selepas susah, tunggulah sekejap nanti. Bersabarlah sedikit lagi. Sebab akan datang senang. Selepas itu, menyusulinya, itu janji Allah. Dan ayat 6 surah Al-Insyirah menegaskannya sekali lagi. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya, bersama-sama dengan susah, ada senang. Jadi ini mindset. Ketika diuji pandemik, orang bertanya kepada Dr. Daniel, akan hilangkah pandemik ini? Masalah kita akan hilangkah? Saya berkata, insya Allah. Doktor yakin? Insya Allah. Yakin sebagai makhluk. Kita kena beradab. Kita berkata insya Allah. Tapi yakin berdasarkan janji Allah. Bukan yakin sebab perkataan pemimpin. Perkataan saintis. Itu tidak meyakinkan. Tapi saya yakin insya Allah. Sebab janji Allah. Seperti yang kita sebutkan tadi. Itu mindset. Insya Allah akan reda. Kemudian aspek yang keempat ialah Allah memberikan satu suluh pada kita. Suluh umum yang cukup hebat. Suluh umum. Berhubung kehidupan. Bukan sekadar di era pandemik. Sekarang kita kena pandemik. Semua duk bercakap tentang pandemik. Tetapi Al-Quran tidak bercakap tentang pandemik. Al-Quran bercakap tentang ujian secara umumnya. Dalam apa-apa ujian, berbentuk peribadi, kita sakit secara peribadi, bukan sebab pandemik pun. Dalam apa-apa ujian, ambillah suluh umum daripada Al-Quran. Sebagai contoh terdapat dalam surah At-Talaq, surah nombor 65, ayat 2 dan 3. Allah Azza wa Jalla berfirman, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ.
Barang siapa bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan kepadanya makhraja. Ulama tafsir mengatakan makhraja artinya jalan keluar terhadap masalah. Artinya masalah mesti menimpa kita. Tapi Allah juga menjanjikan makhraja. Ini jangan kita lupa. Allah tidak mengatakan, aku akan uji kamu, habis cerita. Tidak. Tapi Allah menjanjikan jalan keluar ketika diuji. Makhraja. Jalan keluar kepada apa-apa problem, apa-apa masalah. Tapi dengan syarat bertakwa. Dan bukan sekadar diberikan makhraja. Juga Allah janjikan dengan takwa, Allah akan kurniakan rezeki dari pintu yang tidak disangka-sangka. Ekonomi akan lebih baik dari pintu yang tidak disangka-sangka. Harta benda akan mencurah dari pintu yang tidak disangka-sangka. Walaupun tafsiran rezeki itu begitu luas, tapi tidak menafikan ekonomi, harta benda dan sebagainya sebagai rezeki yang Allah janjikan. Datang dari pintu yang tidak disangka-sangka kepada kita yang diuji terutamanya dengan syarat kita bertakwa. Dan sahabat Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu an ketika mendefinisikan takwa, beliau mengatakan takwa ada 3 ciri. Pertama, taat jangan maksiat. Kedua, ingat kepada Allah jangan lupa. Ketiga, syukur jangan kufur. Bila ini ada pada kita yang kita simpulkan dengan 3 huruf. TIS, TIS, taat, ingat, syukur. TIS, taat, ingat, syukur. Hidup taat pada Allah, jangan maksiat. Hidup ingat pada Allah, jangan lupa. Hidup syukur pada Allah, jangan kufur. Itu takwa. Allah tunaikan janji Allah pada kita seperti yang terdapat dalam surah At-Talaq 23 yang kita sebutkan tadi. Insya Allah. Yang paling penting tentang takwa ialah hidup dalam taat. Bukan sekadar baca Yasin. Minta doa pandemik hilang. Bukan sekadar baca Yasin, tuan-tuan dan puan-puan. Walaupun itu baik. Tapi bukan sekadar baca Yasin. Please. Tapi hidup dalam taat. Baca Yasin. Jauhi maksiat. Semayang jangan tinggal. Dan akhir sekali. Banyak beristighfar. Banyak beristighfar. Saya suka nak ceritakan apa yang diceritakan oleh Imam Qurtubi dalam kitab Al-Jami' li Ahkam Al-Quran. Imam Qurtubi ada menukilkan satu kisah menarik tentang Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Ada seorang yang datang mengeluh kepada Imam Hasan Al-Basri, mengeluh tentang tempatnya kemarau, tiada hujan. Ya Imam, tolong doa untuk kami. Dan Imam Hasan Al-Basri mengatakan, pergi istighfar. Pergi istighfar. Kemudian datang seorang pula mengadu tentang kemiskinan. Aku tiada harta benda, aku miskin, aku papa. Tolong doa untuk aku. Kata Imam Hasan Al-Basri, pergi istighfar. Kemudian tak berapa lama selepas itu datang pula seorang yang mengadu tiada anak, tiada zuriat. Tolong dirinya. Dia kata, pergi istighfar. Dan kemudian datang seorang mengadu tentang kebunnya tidak menjadi. Imam Hasan Al-Basri juga mengatakan, pergi istighfar. Maka ada orang bertanya pada Imam Hasan Al-Basri, semua yang tadi datang mengadu hal tentang masalah mereka, jawapan kamu satu je, pergi istighfar. Maka Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala berkata, aku bukan menjawab mengikut aku, tapi aku menjawab mengikut suluh Allah berdasarkan surah Nuh, surah nombor 71, ayat 10 hingga 12. Masya Allah. Bila kita balik ayat-ayat itu, barulah kita rasa syahdu. Sebab ayat-ayat itu menceritakan tentang Nabi Nuh alaihissalatu wassalam yang berdakwah pada kaumnya. Kemudian baginda berkata, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا.
Dan ya Allah, aku telah berkata pada mereka, mintalah ampun kepada Allah. Allah Maha Pengampun. Dan jika kamu minta ampun, Allah akan turunkan hujan mencurah-curah ke atasmu. Dan Allah akan kurniakan kepadamu harta benda yang melimpah ruah. Dan juga Allah akan kurniakan kepadamu anak pinak. Dan juga Allah akan kurniakan kepadamu kebun yang subur yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Allahu Akbar, itu the power of taubah, the power of repentance, kehebatan taubah yang dibuat secara betul-betul. Dengan istighfar, jika kemarau, hujan turun. Jika miskin, Allah kata, wayum didikum. Bahasa Arab ini bermaksud, Allah akan curahkan, datang bukan sedikit, datang banyak harta benda. Bagi orang tiada anak, dengan istighfar, Allah akan kurniakan zuriat. Bagi orang yang kebun tidak menjadi, di samping dia berusaha, tapi dia banyak beristighfar, kebunnya menjadi dan mengalir di bawahnya sungai-sungai. Hari ini kita banyak berbicara tentang pelitup muka, tentang vaksinasi, tentang penjarakan fizikal. Kita lupa tentang ini. Tentang vaksin spiritual ini. Ya, pelitup muka, ya, kita ikut. Vaksinasi. Dr. Daniel sudah vaccinate 2 doses of Pfizer. Kita tidak mengingkari itu. Tapi kita nak mengatakan jaminan Allah bukan sebab kita vaksin. Tapi jaminan Allah adalah berdasarkan Al-Quran. Disebabkan kita istighfar, bertakwa. Dan sekarang kita fokuskan kepada aspek istighfar. Bukan perbanyakkan kutuk mengutuk, meningkatkan dosa. Bukan perbanyakkan maki hamun di media sosial. Bukan, itu menambahkan dosa, bukan menambahkan taubat. Betapa ramai kita, antara kita terbabas ketika pandemik. Dan kita merasakan bila kita terbabas, everything is going to be okay, padahal KO. Itulah formula-formula yang disuluh oleh Al-Quran. Bukan idea Dr. Daniel. Disuluh oleh Al-Quran, semoga di era pandemik ini, ataupun dalam keadaan-keadaan apa sekalipun, ketika diuji dengan ujian dan tribulasi, inilah cara fikir, inilah jalan keluar, inilah landasan yang tepat, yang disuluh oleh wahyu, disuluh oleh Al-Quran. Ya Allah, Ya Dzal Jalali wal Ikram, kami bertobat, kami berjanji akan kembali padamu, Ya Rabbal Alamin. Dan redakanlah pandemik ujian ini ke atas kami. InsyaAllah. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita bertemu di siri yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.